Itu yang aku tekan. Okay, Haka apa perasaan? Alah, Mama akan kuih. Okay, bawa gelap. Can I hear that? Kita baru sampai and sekarang nak Oh, discard malam ni ke? Oh, shit. Macam mana sampai? Discard malam ni? Malam ni? Ya, aku tak buat lagi discard. Oh, tak buat lagi? Okay, masuk. Saya Nara. Saya Nara. Bye-bye. Ye, jom tolong angkat. Jom tolong angkat barang. Hey Google. Ye, je tak cakap pun. Oh, ada Christmas tree. Dia boleh tak ajar kat situ. Okay. Shit. Ada Christmas tree, shit. Yo, luar ni baik saya sih. Wih, ya Allah. Oh, fuck. Luar ni baik, baby. Saya suka ada luar ni. Nampak apa yang berlaku. Eh. Oh, shit. Dia memang depot sih. Terima bagi sekali. Okay, siapa apakah perasaan bawa barang? Hah? Eh, bawakan barang ni kat dapur. Mantap tu. Mak fokuslah babi. Ha? Fokuslah babi. Kena bagi ni doh kat Thanksgiving doh. Oh, damn thanks doh. Dia kata apa? Dia kata, "Muhammad, welcome to our home. We hope that you and blah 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 blah. Winston plus Katie." Hey, Winston bro. Nama ukur ke? Okay, hari ni saya bersama Mucip. Kimo. Ada pinggat. Hello. Aku rasa ni boleh lipat je. Tapi dia tak lipat je tadi. Kimo betul. Okay, sekarang kita dah sampai. Kita orang yang terakhir sampai. Okay, buka pintu tengok. Masuk. Ada Nisa? It's a super fancy crib. Damn. No work. Damn dah. Damn. Baru datang juga. Baru sampai. Damn. Not the city sisters. Oh, boleh keluar? Boleh keluar. Damn. Macam kacang banyak je orang semua. Damn. Kat belakang ni memang luas gila. But now sebab snowstorm rasanya. So it's all covered by snow. Memang nampak sunyi gila lah sekeliling. Like lagun je bunyi. Rasa macam tengah dalam tengah hutan sekarang. Sunyi gila. Malam ni macam kena tutup kinikap semua sebab so kalau aku bising-bising pun tak terawal. Oh, apa? Apa perasaan anda selepas 4 jam perjalanan? Aku sempat tadi aku ngantuk gila. Kau drive ke? Aku drive all the way. Eh, sorry. Aku puas lah. Aku hati lah tempat ni. Walaupun cerita lah pasal mana. Tapi like aku suka sekitar je. Macam banyak potential yang macam buat lah. Benda-benda baik. Selamat datang ke cabin yang untuk tahun ini di Thanksgiving. Tahun 2019. Kita ada sebanyak 18 orang peserta. Rumah ini sangat luas ya. Dia ada 2 tingkat. Tingkat bawah. Okay, so this is the living room. We have a Christmas tree over there. Wow. And kita ada Aziz, dia dah cat sofa dia. So this is the kitchen. We have some pigs cooking. Kita ada geng ayam percik dan nasi ayam. Geng sagu. Tim sagu. Tu ayam. Yeah. Dia ada kind of patio. Tada, gelap ya, tak nampak. Let's go around, tengok bilik. First is the toilet, our bathroom. It has a well finished, everything is inside. Ada wujud tahu. Bathtub tau, so Oh, asal. Kan, menarik kan? Ni macam nak beslide apa? Boleh duduk 4 orang sekali. First room on your right is the guys room. It's quite small. Tak tahulah siapa yang cakap. Aku tahu Bek Zahir dengan Bek Zahir. This is the girls room. First girls room. Okay, so kita tak decide lagi siapa tidur mana. Sepatutnya 4-3. Tapi kind of messed up. Tapi tak apa. Oh, tu ada buku. Yeah. Okay, bilik ni fancy gila.
so fancy. Yeah, aku suka. Ada, oh yo, what do you mean by the amplified budget? This house is so safe. Don't worry about it. I believe this is where Shaza found a guitar. Oh, oh. This is Sam. See, he is the owner of the house. Damn. Welcome to my house. Terus kita tengok apa, nampak tak design dia sangat detail. Dia ada batu-batu ni. So ada fireplace. Yeah. So open. Tapi it's kind of gross. Okay. This is the place. Okay, it's kind of gelap. Di tempat basuh baju. Okay, this is a very special basement because dia ada another living room. And also a room. And a bathroom. Room. Bathroom. Huh. Bathroom cantik. Cantik and bau dia sedap gila. So, I guess that's all. Ada apa-apa lagi nak cover? Tak ada kot. Tak ada. Okay. So yeah, happy Thanksgiving. Yeah, the owls. Eh Mucip, kita nak buat apa sekarang? Kita hari ni nak solat-solat, lepas tu kita insyaAllah boleh masak. Haa okey, malam ni kita ada banyak banyak menu lah. Antaranya, sagu kasih sayang daripada Mucip. Ayam pecik. Ayam mengecik, mengecik. Ayam merecik Iqbal. Ni Suraya. Ready to masak. Ni aku nak buat kek batik coklat indah je. Kita tengok apa jadi eh. Yeah. Let's try. Hello, hello. Ni oh. Dekat limau tu. Damn. Spiderman. Tengah membiskut. You know, yang membawang tapi biskut. Damn. Sekarang kita nak cakap-cakap biskut untuk buat kek batik ya. Kek batik? Damn. Kek batiknya adalah kek warisan Melayu. Oh, marah orang Indo. Biskut? Marias. Biskut Mary. Kalau macam ni? Jadi korang. Nampak ah. Oh, diorang ni nak buat ayam percik. Ni main dish malam ni. Diorang nak buat ayam percik. Apa tu guys? Tengah sedekah santan untuk letak dalam kuah ayam percik. Oh. So, sekarang ni nanti Shaza dan Iqmat akan mula menumis. Oh, dah sama sekali. Apa tak tahu dengan dia. I'm gonna... Damn. Brand ni why out KitchenAid. Kat rumah kita sponsor. Sponsor by KitchenAid. Kat rumah kita pakai apa? Main stage. Kita pakai main stage. Ah, main stage. Apa tu? Apa tu main stage? Aku nak jadi susah sia. Ni petang. Krak siap. Damn. Easy boy. Boleh aku bagi pinjam makin mana. So hari ni kita buat satu sos ayam percik. Jadi perkara ni sebab tak nak bagi mercik lah. Memandangkan saya berada di dalam pasukan sagu. Jadi untuk buat sagu kita kena ada 3 cawan air. Yeah, deh. Dengan satu cawan. Kena basuh beras. Komen sikit. Macam mana? Macam mana kau buat? Tak, apa ni? Iqbal ni stick. Iqbal ni stick pun sedap. So, Iqbal patut stick to the cooking lah. My name is Yasir and my magic is Ekonami. Muka pun. Oh, basah asap. Asap kan dia buat apa? Oh, tetap lebih air tu.
Encik tak boleh air di Pulau Melaka. Masa tu Nona, masa tu Dota? Ini hitam sikit Nona. Ini Dota. Kau dah macam apa kelip kan? Kau tak nak makan kan? Kau nak makan tak Dota Nona? Depends lah. Aku sediakan makan aku dulu. Sebab dia tak makanan. Tapi kan aku rasa ni Nona Dota. Kenapa? Awak. Macam mana diorang duduk? Macam ni Nona? Kan? Ni macam Dota sikit, macam keras sikit. Kan? Putus ni sikit. Haa? Serik sikit. Macam ni nak pukul ni? Haa? Kosong pukul. Pukul Dota. Hei, lama tak jumpa. Spiderman? Spiderman? No! Yes. Tengah. Angkat, angkat tengah. Sampai tengah. Lupa. 100. Aku bukan kidal tau. 100. Weh! Oh. Aku tak kidal. Masalah, masalah. Terus. Okay. Wah! Jangan omong kau kidal! Oh, timbang ke? Bukan tak pesing? Tak, tak ligo kan? Macam kosong. Tak tahulah. Tapi bukan ambil ni. Kalau ni nanti terkenalah juga kan? Boleh, boleh. Boleh tak? Boleh tak? Terus. Terus. Tak, senang kan ni? 100-100 sama. Bampeng kan? Balik. Kemuan cawan. 100 cawan. Nice. Nice. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. Okay, baik. Eh, baik. Aku mesti siap. Tak, tak, tak. Tunggu je. Cuma boleh tu. Yeay! Tengah sembang. Tengah sembang apa ni? Tengah sembang apa ni? Ni, simple plan. Oh, oh. Okay, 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 okay. Okay, sorry, sorry, sorry. Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday to you! Joget, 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 joget! Proud of their boy, food. Boy, I am purchased, boy. Oh, Dota Nona, boy. Aku rekod orang, rekod gambar. Damn, aku tak boleh go. Aku tak boleh go. Ini dah layak ke. Gambar ni yang boleh dicakap. Ni lah, ni lah namanya millennials. Ni, tu, tu. So, ni dah boleh makan ni. Tu lah. Tengok aja. Tengok je, lepas tu masa untuk ambil gambar, makan.
Berapa orang seekor? Satu seorang. Tanyalah ayam. Iman ambil segetoy. Iman ambil segetoy. Tinggal lah. Dalam banyak-banyak emotion, dia angry.